Kampung Tanjung Aru Lama adalah sebuah perkampungan yang terletak berhampiran pusat bandaraya Kota Kinabalu Sabah. Kedudukan kampung berhampiran tepi laut dan sebahagian penduduknya mendirikan rumah di atas air. Majoriti penduduknya terdiri daripada suku kaum Bajau dan punca pendapatan mereka adalah sebagai nelayan. Tanjung Aru ni pada mulanya zaman dululah mereka panggil Tanjung Aru ni Torong Ru. Kenapa dipanggil Torong Ru? Di hujung kampung ni memang banyak terdapat pokok ru, sebab itu dipanggil Tanjung Aru. Tanjung Aru ni dia adalah besar dan panjang. Jadi penduduk kampung sini sebulat suara bercadang untuk membagikan dua kawasan di Kampung Tanjung Aru ni, iaitu Kampung Tanjung Aru Baru dan Kampung Tanjung Aru Lama. Menariknya, kampung ini memiliki pemandangan tepi laut yang cukup indah ditambah dengan hembusan bayu laut yang bertiup lembut. Dua buah jambatan konkrit telah dibina melalui projek Mesra Rakyat pada tahun 2016 memberi kemudahan dan keselesaan bukan sahaja kepada penduduk, malah kepada pengunjung yang ingin menikmati pemandangan tepi laut di kampung ini. Di hujung jambatan, terdapat jeti yang membolehkan pengunjung bersantai sambil melihat bot-bot nelayan dan pelancong yang berulang-alik dari bandaraya Kota Kinabalu ke pulau-pulau terdekat seperti Pulau Mamute, Pulau Sapi dan Pulau Manukan. Selain itu, perkampungan ini juga dilengkapi dengan kemudahan-kemudahan lain seperti masjid yang mampu menampung sehingga 900 jemaah dalam satu masa. Dengan adanya jambatan konkrit ini memberi keselesaan kepada penduduk kampung Tanjung Aru Lama. Mereka selesa untuk berjalan kaki tanpa menghirau jambatan runtuh. Tanjung Aru juga mempunyai balai raya, tadika, bus stop juga ada, elektrik, air, rumah untuk anak-anak istimewa, bangunan PDK, diberi nama PDK. Suasana alam pada waktu senja yang sungguh menawan dan mempersonakan pastinya memberi ketenangan kepada sesiapa sahaja yang berkunjung ke kampung ini.